Okay, so hari ni kita nak upgrade SSD. Ni SSD dia. Kita nak upgrade dekat laptop. Okay, part ni korang kena hati-hati, takut patah ke. Just buka slow-slow sampai dia tercabut. Okay. Okay, sekejap aku ambil kamera, tunjuk kat korang. Okay, yang ni tempat M2 SSD tu. Okay, dah ada skru siap-siap. Okay, tepi tu aku dah upgrade RAM. And ni HDD aku cabut tadi. And ni aku lama tak cuci, habuk gila geng. Alright, so kita letak nanti. Okay. Okay, jadi aku dah siap pasang aku punya SSD XPG. Okay, yang tu dia bagi free heatsink sekali, so kita letak je. And then kita install kita punya Windows 10 dekat kita punya SSD. Okay, kita format semua and kita install new Windows dekat kita punya SSD. Okay, sebab kita nak boot laju, so kita kena guna SSD kita sebagai Windows lah. Okay, that's all, stay tune. Okay, so aku dah letak SSD tadi and kita nak try dia punya berapa saat dia start. Okay, so kita try. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so 5 saat dia terus on macam ni. So kita try letak password. Okay, dia terus terbuka. So memanglah tu hari 5 saat. Korang tak payah tunggu lama-lama, just 5 saat saja. So apa yang aku guna tadi ialah ni XPG SX 6000 Lite. Dah ada Lite dengan Pro dia lagi laju lah. So aku ambil yang Lite ni sebab dia lagi murah. Ni aku ambil dalam 256GB dalam harga 150 sahaja. 100 shipping RM5, so 155 lah. Okay, so ini speed dia. Okay, speed pasal dia bunyi. Okay, so ini aku recommend kalau korang nak cari SSD yang M2 SSD yang murah. So yang ni paling murah setakat ni aku jumpa. Okay, thank you for watching and kita jumpa next time video. Okay, bye bye.